Pusing. Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan. Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan kelebihan kau. Pusing. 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 Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan apakah kelebihan kau. Tunjukkan. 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 Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan. Pusing. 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 Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan kelebihan kau. Tunjukkan kelebihan kau. Dari mana ke asal kau? Daripada mana ke asal kau? Daripada mana ke asal kau?